Kalau dia nanti tidak mengganggu kestabilan rumah tangga dan juga kestabilan pelajaran belajar. Bagaimanapun poin yang bagus ni kerana beliau adalah full time kita. Dia dapat tafaruk pada sama Zul. Ada apa? Semua okey. Okey, insyaAllah kita teruskan. Tengok Hanif macam mana semua tu. Tapi yang overview tak ada lah banyak sangat. Boleh kalau everything dah settle tu dia cakap. Kan dalam masa setahun nak. Oh, nanti setahun tu tak ada. InsyaAllah. So, Arya Fudin basically kejaya lah. Kejaya dan Zawjah Amirah kan? Dan Zawjah dia Amirah. Tapi advantage-nya saya rasa kalau dia orang keluarga yang memang bagus kan, dua komitmen bagus, macam mana pun kalau dilantik masa dia akan datang. Apa point dia ialah kalau macam mana pun dia akan dia akan buat. Tak barang ni tak? Kejam tu boleh dengan ketah. Thank you.
Masuk dalam lah, real sikit. Jangan nampak Pakistan tu macam duk Karachi pula. Kena ambil sirup. Hati atas sikit. I don't be one stop. Dan Periba extend tu memang kawasan Pakistan. Tengok yang kerja-kerja semua. Ya, Sam, jom lah. Thank you.
Thank you.